Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini saya nak pergi inspection Mercedes-Benz A45 AMG . So kita dah ready trade plate dan juga dokumen. Jom, follow. Pusbakom bangi full. So ni kereta dia, A45 AMG 2016 sold . Tapi tak apa, incoming stock pun ada lagi. Incoming stock ada 2 biji 2017. So, jom layan. Sementara tu saya belanja bunyi exhaust, bang. Bunyi exhaust, abang tunggu exhaust. Sekarang kita gerak, kita cari radio dulu. Radio sedap sikit lagu. Okey, pakai seat belt. Okey, minyak pun tak ramai, so saya akan guna mode individual ataupun comfort lah. Okay, jom. Bismillah. Memang ringan. Pedal dia ringan je. Kita nak santai-santai je. Comfort dia tekan pun pergi . Comfort dia tekan pun pergi. So itulah. Bismillahirrahmanirrahim. A45 ni dia kekurangan race track ke? Yang lain semua dia ada. Kekurangan dia tak ada race mode dia. Tapi yang untuk incoming ni 2017, yang tu 2 biji tu dua-dua ada race track. Lepas tu seat dia warna colour hitam, hitam cair dengan warna merah. Memang favourite lah. Kalau tengok seat ni dia cerah, dia kurang sikit. Tapi sebab kedai kita orang jual harga murah, so walaupun dia bukan warna merah, walaupun dia tak ada race track pun, kereta ni tetap jalan . Jalan tetap jalan. So tangki dia belah kiri.
Okey. Kita isi minyak dulu. A45 pakai minyak kuning je. Pun dah okey eh. Okey. Nanti saya sambung eh. Okey, hari ni saya pergi inspection ditemani dengan ni eh, Abang Sazwan atau dikenali sebagai Abe. Abe pun jual kereta juga. Sama tempat kerja dengan saya eh. So, hari ni kita naik A45. Okey, Abe, cerita sikit Abe, A45. Apa yang Abe suka? A45 ni saya suka dia punya interior lah, banyak eh. Dari segi dia punya bucket seat, dia punya bucket seat, belanja sikit bucket seat dia punya panoramic roof, sunroof. Ni kira A45 ni dia kira full spec tau, cuma dia tak ada race track sahaja. Harman Kardon pun ada, speaker Harman Kardon pun kereta ni ada, panoramic, bucket. So dengan mileage original 57,000, memang customer laju-laju lah beli tu lah Ben. Betul. Tapi jangan risau sebab kita orang punya incoming pun lagi cun eh. So tapi spek ni sebenarnya saya jarang nampak juga ni, Brother Dale. Spek ni pun jarang timbul lah sebenarnya. Sebab dia punya color seat. Selalu color seat, kalau korang perasan color seat dia akan main warna hitam merah tau. Tapi yang ni dia main warna cerah. Dia lain daripada yang lain tau. Kalau orang tu dia nak satu kelainan boleh lah. Ambil interior warna macam ni kan. Dia nak cakap beige ke apa ni dia macam ni? Dia kurang lah. Warna cream, warna gegel. Okay lah guys, lagi Abang nak sambung apa? Guys, kalau apa korang nak cari kereta untuk raya ni, kita orang ada promotion tau. Nanti follow page saya dengan Abang eh. Kita nak kasih harga keluar, kasih harga pejar guni. So insyaAllah kita punya kedai pun provide warranty by UC Care. InsyaAllah lah korang boleh beli dengan peace of mind eh. Peace of mind. InsyaAllah. Okay, sekarang kita dah sampai Puspacom tapi tak boleh recording tau. So saya settle kejap, nanti kita sambung eh. InsyaAllah. Alright guys. Okay, saya dah scan semua kan. Okay, so nampak Puspacom ceras. Okay, kita nak inspection. Okay guys, sebenarnya rules Puspacom kita tak boleh recording dalam ni. So nanti apa-apa lagi kita sambung. Okay, alright. Okay, Alhamdulillah kita dah settle eh inspection untuk A45, B7 dengan B2 eh. Okay, korang boleh tengok ini report Puspacom dia. Saya belanja eh. Nampak, lulus. Okay, A45 2016 lulus. So Alhamdulillah, thank you buyer. Okay, so jom kita pergi kat kereta. Thank you eh korang yang tengok video ni. Kita dah nak sampai ke penghujung episod. Saya pun dah buat closing. Kita nak teruskan pemanduan balik kedai. Alhamdulillah dipermudahkan eh. So rasa macam tak ada apa-apa lagi. Nanti apa-apa kita sambung eh. Thank you eh korang watching. Assalamualaikum. Okay, so kita on the way nak balik kedai. Buka sikit panoramic. Masya Allah, engine dia tuan-tuan. Engine dia power tuan-tuan. Okay, sekarang ni saya memang dari permulaan video saya pakai comfort mode. Jadi untuk balik ni kita nak try sikit lah. Kita try masuk dekat ni eh. Masuk dekat sport. Kita try sport dulu. Sekejap lagi baru sport plus. Okay, insyaAllah. Tengok sport dia pergi macam mana. Comfort pun dah sedap. Sport lagi tak tahu nak cakap macam mana. Kan? InsyaAllah. Dengar tak guys bunyi exhaust dia letup-letup. Okay, ni kita try sport plus. Okay, bismillah.
depan ada kereta guys, so tak boleh buat laju. Tapi memang Sport Plus ni dia ringan eh. Saya tekan pedal sikit je ni. Saya tekan pedal sikit je, boleh rasa dia punya aggressiveness. Kita banyak, kita tak boleh bawa laju. Tapi ni minyak larung ni. Kereta ni bawa laju, minyak mesti larung punya. Meter dia ada AMG punya trimming sekali dengan ni lah. Dia punya steering flat bottom eh. Dengar tu bunyi exhaust dia. Baik bawah. Padu sahabatku. Masya Allah, ini kereta memang padu. Okay guys, amaran eh, jangan buat skill-skill memandu ni kalau korang tak cukup ilmu. Ilmu jalan kena ada, ilmu cornering semua kena ada lah eh. Kita jangan main tekan je pedal. Ni saya just buat simple acceleration test. Haha, okay. Alright, kita dah nak sampai kedai. Sport Plus sikit. Memang ngam. Okay guys, cukup untuk Sport Plus. Sekarang saya pakai Comfort balik. Kita nak relax-relax je eh. Okay, so saya nak share, sebelum saya end video, saya nak share satu trick eh untuk Mercedes. Tak semua model eh, tapi kebanyakannya yang latest, yang dah design-design baru, semua ada function ni eh. Okay, tengok eh, kita dekat dalam mode D, kita tengah jalan ni. Okay, bila dekat traffic light, kita tak payah shifting pergi dekat P. Kita just pijak pedal ni, pedal brake ni, kita pijak kan, kita tekan macam ni. Automatic dia akan pergi masuk dekat hold mode eh. Nak cancel, kita tekan je brake. Alright, so trick ni hanya untuk model-model Mercedes yang latest saja. Okay, dekat traffic light ke, dekat persimpangan, kalau kita nak tunggu kejap, daripada P, daripada D tu, tak payah shift ke P, just tekan brake kuat sikit, dia akan masuk dekat hold mode eh. Okay lah guys, saya rasa macam dah tak ada apa nak sembang. Apa pun, korang jangan lupa selawat eh. Kerana dengan selawat Nabi tu, insyaAllah kita akan mengharapkan syafaat baginda di akhirat kelak. Okay, alright guys, kita jumpa lagi eh. Assalamualaikum.